ataupun dua hari lepas, kita telah membuat satu bongkaran yang besar dan saya boleh katakan apa yang kita telah temui yang diharapkan tuan-tuan dengan stikernya, dengan pasportnya, dengan pelbagai negara yang ada. Ini merupakan salah satu bongkaran terbesar dalam soal pasport-pasport palsu, stiker palsu yang telah didalangi oleh warga-warga asing di negara kita. Kita telah mengambil tindakan terhadap seorang warga Bangladesh. Kita juga bekerjasama dengan pihak polis. Kita mendapati pelbagai dokumen yang telah digunakan, yang telah dipalsukan. Kalau saya sebutkan di sini, ratusan pasport yang ada, termasuklah pasport-pasport bukan saja daripada negara ASEAN, tetapi termasuk pasport daripada luar negara, daripada Europe misalnya. Canada, daripada France atau Perancis, Switzerland, negara-negara Korea, Thailand, China, India, Myanmar, Indonesia, Singapura dan banyaknya daripada pasport Bangladesh. Kita percaya sindiket ini bergerak aktif di Lembah Kelang kerana di sinilah tempat mereka apabila kita temui, misalnya di Ampang, di kawasan di Sriptaling misalnya, dokumen-dokumen ini ditemui, tanggapan dijalankan. Sehingga semalam kita telah menangkap seramai 26 orang. Ya, 26 orang itu 17 daripada warga negara Bangladesh, 2 Pakistan, 1 wanita warga Bangladesh, 4 orang wanita warga negara Indonesia, 1 warga negara wanita warga negara Filipina dan 1 daripada warga Malaysia. Tengok ya, mereka datang ke Malaysia kononnya untuk kategori-kategori tertentu sebagai pegawai dagang. Ada yang kononnya pegawai dagang kelas 1, kategori 1. Apa yang dipaparkan sertifikat ini? Mereka mengadakan sertifikat-sertifikat diploma lah, degree lah ataupun master dan PhD di luar negara sana yang palsu. Bila kita buat semakan dengan due diligence oleh tindakan immigration, kita dapati satu, sama ada institusi itu tak wujud. Yang keduanya, mereka tak pernah pergi ke institusi itu untuk belajar. Looking at this, just imagine for international passport from Europe can go to up to $10,000. So you just imagine how many passport there are and how many stickers that has been in circulation by way of 1,000 to 3,000. Dan kita telah menyita sekurang-kurangnya 2 kenderaan dan kita masih lagi mencari, menjejaki kenderaan-kenderaan yang ada.